Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Tiada perpecahan antara saya dan Zahid, kata Ismail Sabri. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, beliau dan Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi tidak mempunyai sebarang isu atau berlaku perpecahan seperti didakwa atau tomahan sesetengah pihak. Naib Presiden UMNO itu berkata, adu domba mengenai perkara tersebut adalah lebih kepada misi untuk memecahkan mereka yang kelak menguntungkan pihak bertanggung jawab membuat tomahan terutama pada musim pilihan raya umum ke-15 ini. Saya beri jaminan tiada isu antara saya dengan Ahmad Zahid Hamidi, tetapi wujud nasi-nasi tambah di luar sana sebenarnya karena apabila kita berpecah yang untung mungkin mereka. Pepatah Melayu menyatakan anta sama anta berlaga, ayam di tepi kekenyangan. Kita berlaga, dia untung, jadi marilah kita bersatu, biarkan dia yang rugi, katanya semasa melancarkan program Solidarity, Kestabilan dan Kemakmuran BN di Kompleks UMNO, Bagan Datuk hari ini yang dihadiri berbagai lapisan pemimpin komponen, parti, serta masyarakat setempat. Ismail Sabri berkata apabila timbul berbagai perkara dan persepsi luar berkaitan fitnah perpecahan tersebut, beliau dan Ahmad Zahid duduk berbincang bagi menghentikan serta menapis persepsi jahat itu. Justru beliau berkata adalah penting bagi BN untuk terus bersolidariti, mengukuhkan perpaduan yang ada agar tidak lemah, diserang tomahan mana-mana pihak khasnya kem pembangkang. Sekian, bye-bye.